Okay, selamat jumpa kembali. Petang ni cikgu nak discuss dengan kamu soalan nombor 3C daripada latih diri 7.10. Jadi di sini 7.10 ni adalah berkaitan dengan persamaan-persamaan locus. Jadi di sini soalannya ialah cari persamaan locus bagi titik bergerak P supaya jaraknya dari titik-titik tetap berikut dalam nisbah yang diberikan. Okey, jadi untuk soalan 3C, koordinat E adalah 0.2 dan F adalah -2.4 dan nisbah 3.2. Jadi pertamanya cikgu sketch dulu. Okey, paksi Y dan paksi X, 0.2. 0.2 ada sambal kat sini, E. Lepas tu -2.4. Okey, patutnya panjang dulu sini, -2.4. Okay, di sini, sini F. Okey, jadi kalau kita buat garisan, apa berlaku? Jadi pertamanya, jenis apakah locus ini? Okey, jadi pertamanya bila dia ada dua koordinat dan locus bergerak dalam nisbah tertentu, maknanya itu adalah satu garis lurus. Jadi pertamanya kita kena bahagikan EF tu kepada 5 bahagian. Jadi cikgu boleh bahagi pada 5 bahagian, kurang saja. Okey, ini dah 6 bahagian. Boleh. Jauh sikit. Alright, macam tu. Okey, jadi EF dia lebih dekat dengan nisbah, okey. Dalam kes ini dia gerak dalam nisbah, iaitu nisbah 3.2 daripada E. Okey. E ke F dia bergerak 3.2. Maknanya daripada E cikgu akan menggerakkan 1 2 3. Okey. Dan pada F jadi di sini dia akan locus itu bergerak secara perpendicular. Okey, secara berserenjang. Dia bergerak macam tu. Okey, dalam kalau titik di sini dia 3.2. Okey, jadi kalau dia di sini pun dia sini 3, sini 2. Sini 3, sini 2. Kalau sini, sini 3, sini 2. So, di mana-mana sekalipun dia berada, dia tetap bergerak dalam bentuk pergerakan 3.2. Sentiasa jarak daripada E 3 dan jarak pada F 2. Mungkin 3 cm dengan 2 cm, tapi tidak semestinya. Jadi mungkin 6 cm dengan 4 cm. Ya, jadi itu pun dia akan bila kita permudahkan dia akan jadi tetap jadi 3 kepada 2. Okey, jadi untuk mendapatkan persamaan locus ini kita akan menggunakan jarak. Okey, jadi walaupun ini tidak semestinya tetapi cikgu akan menggunakan formula jarak. Jadi jarak ini jadi E adalah x1 y1 dan kemudian ini adalah X3, Y3 dan sebab locus P, dia kata locus apa? Locus P, okay? Okay, ataupun sini X2, Y2, P adalah X dan Y. Okay. Jadi di sini kita kata EP kepada PF, okay? E ke P, P ke F adalah 3 kepada 2. Okay. Jadi kamu mungkin dah pernah tengok bagaimana kita pembahagian MN yang kita gunakan mungkin sebelum ni, iaitu 7.2, 7.3 bukan itu. Kalau kamu tengok yang itu, situ adalah satu point. Point itu tetap untuk di sini saja. Jadi kita akan menggunakan MN di situ. Tapi ini adalah locus yang bergerak. Jadi dia tidak akan menghasilkan jawapan seperti yang satu koordinat. Dia akan dapat dalam bentuk X squared, X kuasa 2 dan tambah Y kuasa 2. Okey, jadi apa perlu kita buat di sini? Kita tidak akan menggunakan 3.2 ini. Okey, jadi apa kita kena buat? Kita kena kata EP per PF sama dengan 3/2. Lepas tu kita cross multiply dapat 2 EP sama dengan 3PF. Okey. Jadi 2 kita masukkan, lepas tu formula jarak
Di sini E dengan P, E dengan P, iaitu X tolak kosong kuasa 2 tambah dengan Y tolak 2 kuasa 2. Okey, jadi sebelum kamu terlupa, formula jarak ialah X1 tolak X2 kuasa 2 tambah Y1 tolak Y2 kuasa 2. Okey, jadi yang ini bergantung pada contohnya kita bercakap tentang koordinat apa? Koordinat E ke P, EP kuasa 2. Okey, kalau EP kuasa 2, tapi kalau tak nak, kita punca kuasa 2 terus di sini. Okey, jadi punca kuasa 2 di sini, sini adalah bagi jarak EP. Jadi 2 EP sama dengan 3 PF. 3 punca kuasa 2, P dengan F, P dan F. Jadi X tambah 2. Okey, kenapa tambah? Jadi tolak-tolak X tolak-tolak 2. Jadi tambah 2, begitu juga dengan Y tolak 4 kuasa 2. Okey, jangan lupa kat tengah ni ada tambah. Dan kemudian dah sampai sini, kita nak buang punca kuasa. Nak buang punca, kita kuasakan di sebelah sini, kuasakan di sebelah sana. Okey? Jadi bila kuasakan kedua-dua belah, yang punca kuasa dia akan hilang, tapi 2 akan jadi 2 kuasa 2. Dan dalam bracket dia akan jadi X kuasa 2. Di sini ada bracket besar lagi. Dan di sini ialah Y tolak 2, Y tolak 2. Okay. Dan di sini akan jadi 3 kuasa 2 dan X tambah 2, X tambah 2. Nampak lagi. Dan Y tolak 4 tambah dengan, di sini ada bracket lagi besar, Y tolak 4 kuasa 2, Y tolak 4, Y tolak 4. Okay, jadi cikgu tak tulis tu kerana cikgu dapati mungkin kamera tu mungkin tak dapat cover lagi. Okay. Jadi kemudian kita akan pemudahkan. Okay, ini tanda ruang. Jadi cikgu tulis di sini, jadi 2. Cikgu akan ringkas yang sini. Oops, bukan 2, 4 sebenarnya. Okey, 2 kuasa 2. Dan kita ringkaskan sini ialah X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 dan tolak 2 Y tolak 2 Y tambah 4. Tutup bracket. Oops. Jadi di sini okay, jadi darabkan tu dapat Y kuasa 2, dapat negatif 2Y, negatif 2Y. Itu Y darab negatif 2, negatif 2 darab Y dan negatif 2 darab negatif 2. Okay, sekali lagi, because ruang, saya akan padamkan yang di atas ni. Okay, dan sebelah kanan ialah 9, bracket besar. Di sini akan dapat X kuasa 2 tambah 2X tambah 2X tambah 4. Itu baru bracket yang pertama. Di Y tolak 4, kita bayangkan Y tolak 4, Y tolak 4. Akan dapat Y kuasa 2 tolak 4Y tolak 4Y dan tambah 16, bracket besar. Alright. Okay. Jadi cikgu akan padam semua ni. Okay, dan kita boleh ringkaskan. Kita darab dulu. Kita dapat 4X kuasa 2 tambah 4Y kuasa 2. Di sini tolak 2, tolak 2 akan jadi tolak 4. Darab 4 akan jadi tolak 16Y dan tambah 16. Sebelah kanan akan dapat 9X kuasa 2. Sini 2X tambah 2X, 4. 4 darab 9. Dapat 36X. Dan tambah dengan 9Y kuasa 2. Tolak 4, tolak 4 dah tolak 8. Darab 9 akan dapat negatif 72Y. 16 darab 9, cikgu perlu calculator, iaitu 144 tambah 144. Okey, jadi kita jadikan dia, kita jadikan dalam bentuk arm. Alright, jadi cikgu tengok sini 9x kuasa 2, sini 4 saja. Jadi cikgu akan jadikan sebelah sini kosong. Jadi 9 tolak 4 akan dapat 5x kuasa 2. Dan kemudian 36x
yang sebelah kiri tak ada X, jadi akan dapat 36X saja. Lepas tu 9Y kuasa 2 tolak 4Y kuasa 2 akan dapat 5Y kuasa 2. Negatif 72 tambah 16. Di negatif 72 tambah 16 sama dengan negatif 56. Y. Dan 144 tolak 16. Dah 128. Okey, jadi jawapannya ini, kalau kita dapati kita boleh bahagikan dengan certain number, dengan suatu number kita kena bahagikan, tapi sekarang ni 5 sini 36, 36 tak boleh bagi 5. Jadi itulah jawapan yang kita cari. Itulah persamaan bagi locus yang melalui titik E dan F dalam ratio atau dalam nisbah 3-2. Okay, assalamualaikum.